Selamat tengah hari guys, jumpa lagi dengan saya di dalam channel Abun Family. Dan salam agik sayang. Salam agik sayang. Guys, tengah hari tu kami kat Makai. Sudah boleh kita ada kami kat Makai dulu ngobrol tim-tim yang ke Bukai. Sudah udah ngantik dia, kami baru check out hari tu. Ya yeah, guys. Lawan tadi, lawan tadi. Lebih ham. Kenyang malam tadi. Hari ni saya dengan saya punya wife balik ke Nangan Tadak. Bestie balik ke Kuching. Hillary Jabu balik ke Kuching. Rosy Alam balik ke Kuching. Amran balik ke Engkelili. Jadi hari ni kami semua berpecah. Nanti kita berkampung lagi kalau kita ada event-event macam gini, kita akan jumpa lagi. Tapi sebelum tu kita nak jumpa dengan rakan-rakan dulu sebelum berpecah. Kami nak makan tengah hari bersama. Tadi sarapan pagi tak sempat sebab saya masih tidur lagi. Kepenatan, okey. Sini ya. Tok. Ni Amran tadi. Ni. Hai. Kau sarapan pagi, kang ihuk, okey kang ihuk ka makai. Nyen sidak ya. Nak jauh mari hotelnya. Tempat tinggalnya. Itu pun mereka. Hello guys. Selamat tengah hari. Eh, ni Big Show dah. Big Show. Boleh betul ayah sekepat dah? Oh, boleh undang eh? Boleh pasien. Hello guys, good morning. Hello guys. Oh, sambung lah bot. Sini ada makan-makan kah? Makan-makan ada? Oh, minuman aja lah. Hirup jang kah? Kita boleh diet mah. Sir, nama Pak Sir? Oh, Sir. Hirup air. Ini apa ya? Hirup air. Okay guys, hari ini kita akan berpecah ya. Balik ke rumah masing-masing hari ini. Okay Hillary, nanti kita jumpa lagi lah ya. Kenapa kita makan dulu? Saya mau kopi openg ah. You mau minum apa? Kopi openg. You mau minum apa? Teo kosong. Pengnya apa? Amran tidak, dia puasa. Oh, desi peng ah. Burau guys. Burau boleh selum guys. Burau. Burau. Burau baju celum. Hah? Ama mayu. Ya sih. Ni ke malam tadi nak ambil ambak kita beli bahu ke? Pas lawak beli nyak mesti ya. Sebulan mami dunia. Kakek kita travel anak kita lama ketemu mesti ke lama mimi seminggu. Ngono deh. Baru puas makan-makan bersama. Ditolak nak makan, mari nak makan. Tipu tu. Dia mana makan ke? Ini best dia, mana makan? Kapit. Okey, ila. Ila kita tengah kan nyekin. Ni usah yang awak. Kita nak tanya kan, isen nak yang awak. Tanya main. Kenapa ya kalau busy nya ya? Lagi salah kakak ya kuai lagi ni nak. Siom dari muka. Malu ya Bashir. Baru. Suryati. Amai mayu terbaik ini misi itu. Sebulan. Pada. Ini lagi. Bye purau to. Oke. Bye mang. Hillary. Jumpa lagi. Agak sayau. Kita berpisah di Kuching, kan? Di Kuching, berpisah di sini.
Okay, jumpa lagi. Rindu semua orang nanti guys. Sudah berkampung di Sibu, lepas itu berpisah. Bye bye. Bye Surya Teh. Bye. Nanti kalau rindu tengok video lah. Jangan lupa tengok lagu Agak Sayau. Bye Mami Doli. Bisa cuma baju dia. Butik. Dia tidak pakai kereta. Ya dalamnya deh. Mari kita lihat suasana di Bandar Sibu guys. Inilah jalan kami di sini. Peran jadi terima kita. Balat tuh. Drive yang peran trip. Nah, jom run. Banyak mak, boleh. Baik besti pula. Penuh perahu, guys. Besti boleh. Nama baik dia boleh. Kue Paulo. Bakar ke Doraemon. Tapi ya bulat. Guys, kamu guys, kalau mau beli. Wei, telur masian kamu ambil dulu. Ya, aku telur masian nama ya. Okay, guys, kamu tengok ke di sana tuh pasangan romantik tuh. Ini nih. Kenapa tuh sikau doa ya? Ini nih. Ketua ini. Laju mau nanya? Dia tahan dah 30% hari 11 tadi. Okay lah, bye-bye semua dulu. Bye-bye. Jangan lupa bye-bye, like, dulu, share, comment and subscribe channel yeah. Abun Family. Dan jangan lupa guys, saksikan MV lagu baru Sandra Muki di Agak Sayau di Abun Bilun Channel. Bye-bye semua. Dan juga di sebalik tabel di Bestie Channel. Di sebalik tabel lagi Sayau. Ya, di sebalik